Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mudah-mudahan puasa kita yang kita lalui selama ini memberikan kesan yang mendalam dalam hidup kita. Cerita tentang Al-Quran. Nabi SAW pada satu malam di dalam bulan Ramadan, Nabi SAW didatangi oleh malaikat Jibril ketika Nabi sedang beruzlah di Gua Hira. Lalu Jibril menyeru nama baginda Nabi SAW, lantas turun kepada Nabi dan mengungkapkan, Iqra, bacalah. Namun baginda Nabi SAW dalam keadaan terketar-ketar, dalam keadaan ketakutan, dalam keadaan keliru, memandang Jibril. Lalu Nabi SAW menyebutkan, Ma ana biqari'in, aku tidak pandai membaca. Berkali-kali proses ini berlangsung. Jibril menyeru kepada baginda Nabi, Iqra, tapi baginda Nabi SAW tetap mengatakan, Ma ana biqari'in, aku tidak pandai membaca. Lalu akhirnya malaikat Jibril alaihissalam memeluk erat Nabi kita, lalu mengajarkan Nabi ayat 1 hingga 5 dari surah Al-Alaq. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, Iqra wa rabbukal akram, alladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Dibacakan ayat ini ke telinga baginda Nabi SAW dalam keadaan Nabi SAW masih berada dalam keadaan ketakutan. Lalu Jibril menenangkan Nabi. Akhirnya baginda dapat mengikuti satu persatu kalam yang disebutkan oleh Jibril alaihissalam tadi. Dan bermulalah episod Nabi menyampaikan risalah agung ini. Daripada peristiwa ini dapat kita pelajari bagaimana proses pendidikan itu berlangsung. Ada dua perkara penting yang dapat kita ambil tauladan, yang dapat kita ambil pengajaran daripada kisah penurunan wahyu pertama ini. Yang pertama, fokus yang Nabi SAW telah berikan sepenuhnya kepada Jibril yang datang mengajarkan kalam Allah ini kepadanya. Bila Nabi fokus, akhirnya Jibril pun fokus. Wahyu ini dapat dibaca, dapat dihadam dan dapat dipahami oleh baginda. Dalam peristiwa ini, Jibril adalah guru, sedangkan baginda Nabi SAW itu adalah muridnya. Cuba bayangkan kalau Nabi hilang fokus ketika itu dan Jibril pun hilang fokus, mana mungkin wahyu ini dapat diterima oleh Nabi. Yang kedua, perbuatan Jibril alaihissalam yang mengajar berulang kali dengan penuh kasih sayang, dengan penuh kesabaran, memberi pengajaran kepada kita bahawa proses mendidik ini perlu kepada kesabaran. Cuba bayangkan seandainya malaikat Jibril alaihissalam mendatangi Nabi dalam keadaan yang bengis, tentunya proses penurunan wahyu itu atau proses pendidikan itu tidak akan dapat berjalan dan akhirnya pendidikan itu gagal. Namun tindakan Jibril mengajar Nabi dengan penuh kasih sayang, akhirnya wahyu itu dapat turun, dapat dipahami dan akhirnya sampai kepada kita. Untuk hari ini kita amalkan, seterusnya untuk kita wariskan kepada generasi kita. Bacalah Al-Quran kerana proses penurunannya selama 23 tahun penuh dengan sejarah yang sangat menarik dan juga tersurat. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.